بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتناإنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زيننا بزينة الإيمان وجعلنا هداة المهتدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاتهPertama kali yang mengucap terima kasih kepada Imam Khatib Bilal dan terima kasih kepada siapa saja yang usaha mengadakan majlis.Aku ceritakan Al-Quran. Karena majlis ini adalah sangat-sangat sangat-sangat baik. Sangat-sangat berfaedah. Sangat-sangat berharga. Kita doa dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya majlis ini akan ada setiap tahun.Akan ada setiap kali. Kerana satulah daripada kebaikan. Jadi umur kita tak biasa dengar. I love Al-Quran ni tak biasa dengar. Kalau kita dah biasa dengar I love you gitu ya. Kalau tu biasa dengar lama dah. Tapi hari ni bertukar semula. Jadi aku cerita Quran.Alhamdulillah. Tapi itu apa terima kasih banyaklah kepada folk kita ada usaha bertukuh lumuh apa ni nak mengadakan majlis cinta Al-Quran pada malam ni. Baik. Sikit sebanyak malam ni baba nak baca hadis patah. Sabik dengar kelebihan Quran.Kelebihan Tok Guru Quran. Kelebihan ibu bapa hatta anak mengaji Quran. Kelebihan budak-budak sendiri. Mula-mula nak royak kelebihan ibu bapa hatta anak mengaji Quran. Yang kedua nak royak kelebihan Tok Guru Quran. Yang ketiga nak royak kelebihan budak mengaji Quran.Kalau tak silap amu ingat ada sepotong hadis. Nabi kata khairun nas wa khairu may yamshi ali ala janidil ard muallimuddin. Iza akhlaqaddin jaddadu wa iza qala lisabiyyi kul bismillah faqulu bismillahirrahmanirrahim. Kutiba lahu bara'atul lisabiyyi wa bara'atul lil muallimiwa bara'atun li abawaihi u'tuhum fala tastajiru fatahruju au kama qal. Nabi kata sebaik-baik manusia. Manusia ni ramai. Dalam cawak menawa kita manusia semua ada 789,000. 789,000 manusia.Dalam satu cawak menara banyak. Lalu Nabi kata khairun nas sebaik-baik manusia wa khairu may yamshi ala jalidil ard dan sebaik-baik muga yang duk mengakak atas muka bumi. Gapo dia? Siapa dia baik?
manusia ramah sekira yang naknya hak molek siapa dia? Siapa dia hak molek? Manusia banyak sekira yang naknya siapa dia hak baik? Nabi kata kalau mau nak tengok orang baik di kalangan manusia, mung tengoklah muallimuddin, tok guru mengajar Quran. Sebaik-baik manusia, sebaik-baik muga duk berjalan atas muka bumi ini, hak baik sekalinya iaitu tok guru Quran. Muallimuddin, tok guru Quran. Tok guru Quran. Gena boleh molek sangat tok guru Quran. Gena boleh Nabi berkenal sangat. Tuhan berkenal sangat kepada guru Quran. Iza akhlaqad din. Kerana agama ni, agama-agama ni bila lama-lama dia buruk. Dia buruk. Buruk. Gak ada buruk gak. Kalau baju eh hak buruk. Tak kata depan naik tak pau lima. Baju buruk. Wak sapu kaki hak buruk. Wak teh sarai haye telur hak buruk. Ini tak pakai. Agama pun gitu dah lama-lama. Dah lama-lama jadi gitu. Budak-budak kita ni dah lama-lama mulai tak mau sembahyang, tak mau baca Quran, dah lama. Dah lama. Sebab itu bila dah, bila buruk, tok guru ni lah ambil semula. Kutik ambil benda buruk. Kutik ambil baju buruk. Nyo basuh, nyo teluk haitu, nyo gosok, nyo lipat, nyo satu klik semula. Pakak kene semula. Tu tempat agama. Tu tempat orang ngajar Quran, hak tu hai kasih sekali. Nipu kita, anak cucu kita dengan lama-lama ni, tak mau semaya, tak mau baca Quran. Tapi muda ada tu guru Quran. Pakak ajar, pakak pisah, pakak didik, hingga siapa learning, pakak baca Quran semula klik. Itulah sebab baik. Allah tak ada kena royak dah lama apa-apa pun. Bertikah teruk dengan baru. Bertikah teruk. Orang, supa orang. Bini, supa bini. Hak baru dengan hak lama, supa ya. Bertikah juga. Mula-mula menikah hari itu, Allah, molek benar. Tak ada sikit habuk hak huduh. Kalau bini kata, abang, ambo ni nanak tak pandai ni, metah. Ha, metah molek, metah molek juga. Kau mula-mula menikah itu, metah molek juga. Kata gena molek metah, tak panggap berah. Makan nasi sekali, air tiga kali, padah dia kata. Oh, ikut, ikut kata. Duk sehari dua bini dia kata, abang, kau tengok tah belakang mo ni. Banyak hari dah kata, berkali panah ni. Laki selok tengok, eh bukan panah dah ni, panah usah lain. Apa abang kata ni? Bunga kulit. Mula-mula nikah tu kulit bunga nak jawi. Loning je panah kabuh. Loning kak jakit lagi, kabuk lagi. Bukan lama. Bukan lama. Ni pun dah lama-lama jadi gitu. Jadi tak boleh baca Quran, tak boleh semaya anak cucu kita. Muka lama, 1000 tahun lebih dah agama. 1439 dah. Tapi muda ada tok guru Quran. Dok kutik basuh hak lama-lama tu. Lah ni molek kelik semula. Pakak ingin nak pakai semula pula. Ah, tu kata tok guru agama sampai molek sangat. Nabi kata khairun nas wa khairu may yamsi ala jalidil ard muallimuddin.
Tok guru ngajar agama. Maka agama-agama ni Quran. Itulah kita kena berasa nasib baik. Ada tok guru agama ajar anak kita boleh baca Quran. Malam ni nak puak-puak tino banyak pada puak jatah ni. Banyak. Nak tepat penuh puak tino. Orang tino mengaji pada banyak pada orang jatah ni. Kalau orang ceramah bak go tu bak keluarga bahagia teh. Ya kena benar. Ya kena benar orang tino banyak pada orang jatah. Sungguh. Dia kata gini lah. Dia kata mitok besar hati. Wibtino mengaji. Jatih tak kena mengaji. Pakai witok laki mengaji sok bini. Dia mitok gitu. Mengaji bini mengaji seko klik aja atuk laki. Boleh seko aja atuk laki. Dukung semaya, sarak semaya, apa semua. Kro'e pun semua juga kro'e. Kalau boleh, tok laki mengaji kro'e sok bini. Boleh dulu kemarin amogi kota Quran di Bukit Tah. Tino saja 400 orang. Kok tua-tua saja. Kota Quran 400 orang. Pakai tetok laki ngaji sok embo ya tu. Molek benar kalau tok laki ngaji sok bini. Sungguh molek benar. Dan modok perhati tengok. Remuh mana hok tok laki mengaji sok bini. Remuh itulah seni. Seni. Tak kecek kasar. Tak baloh laki bini. Susah gendong pun tak baloh. Ada makan, pakak makan. Tak ada makan, pakak cari. Tak baloh. Gendong boleh tak baloh. Bini. Nak jukoh-jukoh. Nak kecek kasar-kasar. Tok laki. Dia kena to'ak, dia kena hormat. Patut laki pun nak kecek kasar-kasar, tok guru. Ni muduk dia. Bin dia lalu nak pelio, pergi beli ikan, tak ada pakai baju, dia kemeh je. Pakai tergeno, tak kata ke bini kata tu. Tu baik beli ikan, duk kemeh tu. Hai, tok guru tu apa ya tu? Dia tak berani kata. Boleh. Boleh. Tambah punya panah-panah. Boleh benar ni kerukan yang ada ni. Dia lah ni yang musim panah. Musim panah ni balik budak. Cikgu ambil bih. Keru ambil bih. Masuk kai. Gi kemoh situ. Kemoh sini. Ajar tu. Ajar ni. Fok budak-budak. Bawa kelik pun ada. 10 hari kot tu. 10 hari kot ni. Dia ajar anak-anak kita jadi baik. Orang tua kena ceramah. Orang tua kena banyak ceramah. Musim panah ni. Kena banyak ceramah. Pasal apa? Pasal musim sejuk dengan musim panah ni. Tikah orang. Banyak berdosa musim panah. Orang. Banyak berdosa musim panah. Bocu teragi kok kapung. Kok kapung. Kok kapung-kapung tu. Pukul-pukul sebelah. Tak ada duduk tak rumah. Duduk tanah habis. Tak boleh duduk tak rumah. Panah. Turut duduk tanah habis. Tengok pakai kain lepas selang. Pusat duduk luar. Pusat duduk luar. Lutut duduk luar. Duduk pai-pai panah. Air batu segala yang juga duduk situ. Kita lalu break kereta. Allah. Allah terkejut babo. Geno duk gitu tu. Oh tak leh duk apa tak mau. Panah benar-benar. Bunyi pak mak mak dia tu. Hatak batol di ni sejen tika getok. Bunyi pak mak. Tak leh duk langsung. Kata tak leh duk pun wak geno tapi pusak tu tak baik tu. Kena katuk tu. Kalau tak malu ke Tuhan, malu ke Nabi. Tak malu ke Nabi, malu ke orang. Malu ke malaikat. Pusat duduk luar tu. Kalau tak malu ke orang. Tak malu ke malaikat. Malu ke sekolah. Sekolah kata habis ni. Sekolah. Kita tengok. Sekolah pun tak kata.
kalau matium katu, pratum katu, ekecun katu, tadika katu, katu habis sekolah pergi mana? Pas sekolah besar, katu juga ada ngapo, ada ngapucakan sekolah deh, katu habis. Pagi nak pusak mumsani tak katu, tak alu, tak alu. Pesaning je pusak tak katu juga. Banyak perakik yang katu lah. Katu mau cuma perhati tengok. Puyenin kalau ada sekolah tak katuk, ceh sekolah tu hok mapuh dah. Sekolah kita tak mengaji dah, tak katuk. Ni pun kalau pusat duk luar cokong, pelutuk duk luar tu ceh tu, hok tu agama mapuh dah. Quran tak ada lah tu. Kalau ada Quran tak buka tak tu, ni malu. Ni malu ke Quran. Malu ke Tuhan, malu ke Tuhan. Ah, baik. Jadi sebaik-baik manusia yaitu tok guru mengajar Quran. Muallimuddin, tok guru agama. Kerana agama ni kalau tak ada tok guru habis dah. Kalau tak ada orang ceramah, tak ada orang mengajar, tak ada tok guru, tak ada qiraati, tak ada tadikah habis dah. Habis dah. Orang tak baca Quran dah. Iza akhlaqaddin jaddadu wa iza qala lisabi kul bismillah. Apabila tok guru kata ke anak kita, kata ke anak kita waktu kita pergi hantar anak kita tempat qiraati tu, tempat Quran tu, tok guru kata kena weh baca bismillah kali, bismillah saja. Alhamdulillah dak lagi. Fatihah dak lagi. Kulia dak lagi. Kul huwallah dak lagi. Bismillah saja. Wa iza qala lisabi kul bismillah faqulu bismillahirrahmanirrahim. Ya, apa tak baca bismillah. Sekat tu ya. Kutibalahu bara'atun lisabi wa bara'atun lil muallimi. Wa bara'atun li abawaihi u'tuhum fala tastajiru fatahruju au kama qala. Sekak tu ya mano ayat. Pete-pete gak kemandi anak we cuci. Neh, we makan nasi, gendong gi sejik pak qiraati. Alhamdulillah. Anak kita kecetok ketung, cucu kita kecetok ketung tempat tok guru. Tok kata we baca bismillah kali we. Anak kita pun baca, ya baca. Sekat tu ya. Malaikat tulis dah. Malaikat tulis dah kutiba lahu bara'atun. Ditulis bagi demo 2-3 orang tu. Kata lepas daripada seksa hari kiamat. Kutiba lahu bara'atun lisabiyyi. Bagi budak-budak tu. Budak-budak ni melekat tulis kata dia ni lepas daripada seksa hari kiamat. Wali abawai, walil muallimi, dan melekat tulis bagi tok guru. Tok guru ni lepas pada seksa hari kiamat. Wali abawaihi, dan melekat tulis bagi mak pak budak ni. Lepas pada seksa hari kiamat. Habis. Habis. Mak pak pun boleh. Tok guru pun boleh, budak pun boleh. Tu no ayat kelebih Quran. Pelik juga kita. Ada setengah-setengah orang tu surat khabar boleh baca habis. Cina boleh, surat khabar Cina baca boleh. Surat khabar orang putih baca boleh. Surat khabar Melayu boleh. Tapi geno Quran baca tak boleh. Kita pelik juga. Quran tak boleh. Pahok boleh baca Quran dah teh. Tak ingin tanya orang. Kata apa Quran ni? Tak tanya. Hak tu hai ni Quran. Tapi kalau surat kalung eh. Surat mari di salah kelan. Tak gerda merah gan. Hatta siapa kita. Tak tidur doa yakwi. Pas seni bari. Hei surat siapa kemung ni? Surat mari mana? Salah kelan. Nampak saya puas. Allah. Kita nak baca tak alih. Tak tidur gitu. Hal rato ke cari orang. Baca-baca apa ni? Baca-baca apa? Baca ayat. Nak suruh ke becung milo, ke gapo subuh-subuh. Tak tidur gitu.
Tapi kena hak Quran, hak Tuhan ni tengok tak erti bodoh dia dik. Kena tak tanya orang kata, penama Tuhan kata gini ni. Tuhan kata apa pasal ni? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud din. Gapo dia kata? Gapo dia kata? Tak penuh lagi ambo. Ambo dok tua kampung 40 tahun dah. 40 tahun dah. Menyambut Ramadan ni 15 malam dah. Semalam di benda seta. Malam ni sini. Esok di kelubi. Malam lusa di bangun genak. Malam tulak di apa ni? Di cerai tadung. Tak ada bunyi tanya lagi lah. Tak ada bunyi tanya lagi. Tak ada jumpa lagi. Baba-baba. Bojo tengok ayat Quran ni. Dia kata gini. Hey. Tak ada. Tak ada. Kalau hok tanya apa, hok tak bohmu. Nak bohmu. Ayat ni mulai ni hamat hatu dia. Hamat hatu boleh. Tak ada. Nak tanya, nak tahu, tak ada. Gino pelik kat tu. Kalau surat mari di cangwak baik, apa baik. Oh, tak tidur dah. Nak tahu surat ni panggil ke apa. Hari berapa, hari apa. Tepat berapa. Tapi kalau pakat tak boleh baca pun tak apa. Tak ada rasa malu pun. Baca dah tak erti pun tak apa. Tak ada rasa gino-gino. Nabi kata orang tak baca Quran. Hati orang tak baca Quran tu eh. Kalau tanah-tanah tak ada kena hujan. Tak ada kena hujan. Pas tanah mana kalau tak ada kena hujan? Tanah jagung, jagung mapuh. Tanah pini, pini mapuh. Tanah hubi, hubi mapuh. Pasal tanah tak ada kena air. Supa juga dengan hati kita. Tak ada baca Quran. Tak ada baca Quran. Bacalah Quran. Lebih-lebih lagi. Tepat 17 ni belah ni puasa dah. Puasa dah. Ada 10 hari dah nak puasa. Kita. Kena baca Quran tu boleh-boleh puasa esok. Tak pandai baca sendiri. Ambil Quran buka. Gihalah kok orang. Ambil orang baca kita dengar. Kalau boleh baca sendiri, kita pakat gilir baca. Mung baca, aku tengok. Aku tengok, mung baca. Boleh Ramadan ni. Boleh Ramadan, boleh nuzulul Quran. Kena tengok Quran je dah boleh Ramadan. Tak boleh tengok golan. Semalam mau pergi ke Benesta. Kapur becok. Tanya baba. Tak boleh tengok ke tarotak boleh poso. Kata boleh. Tak ada ulama di dunia ni hukum tak boleh. Tak ada, tak ada. Tak ada ulama dalam dunia ni hukum kata jangan tengok sana tak boleh puasa. Haram, tak ada, tak ada, tak ada. Boleh tengoklah. Tengok. Tapi tak jangan dipulah, jangan. Kalau nak tengok juga kena buka lek bungung, buka mah perut dia tu. Tengok waya tak apa. Tengok waya, tengok timah yak serabut. Lepas tu duduk mikir tengok Tuhan pak bijak lah. Wui pandang ke Jepung. Wui ilmu ke Jepung. Jepung buat boleh. Nak ambil gambar di Amerika tu mana. Mari suluh nampak. Jauh Amerika ni. Bukan dekat. Kalau kelik sama kelik baru ni. Tak boleh semayang mengorik. Tak ada waktu. Pada hari cerah seorang macam. Tak ada waktu mengorik. Kalau kelik ke Amerika. Nah, lama. Tapi gambar mari boleh. Sampai itu siapa nak tengok terotak sangat kat dalam bulan puasa ni, tengoklah hak belok, hak buka bah perut dia tu buka. Tengok. Pulah tak usahlah, pulah tak menasabah. Tak menasabah dengan Quran. Dengan bulan Ramadan. Baik. Kalau gitu kita pahedahlah. Lu tahu tu mana Quran ni. Baca bismillah so tu anak kita baik. Mak pak apa baik. Tok guru pun baik. Tuhan tulis kata lepas pada seksa hari kiamat. Loh, padahlah. Seksa kiamat ni teruk ni. Teruk seksa kiamat. Nabi lagi tak jamin. Lepas daripada seksa kiamat Nabi. Teruk. Teruk. Tapi, dengan sebab harta kita, harta anak cucu kita mengaji Quran.
Tuhan babah. Tuhan babah daripada seksa hari kiamat. Bila lagu tu, u'tuhum, dia kata. Mubuilah apa-apa ke Tok Guru Qura'i tu. Tok Guru Qura'i tu, muknawi tu apa-apa ke dia. Wala tasta'jidu, jangan upah dia. Tak boleh upah. Tok Guru Qura'i tak boleh upah. Tak boleh gaji. Tak boleh we allow. Tak boleh. Gaji tak boleh. We upah tak boleh. We allow tak boleh. Hak bolehnya we saja. Tak usah upah. Cukup boleh we 10,000. Beras sekuni. Sakat 50 kilo we. Apa ni? Upah ke? Tak. Gaji? Tak. Allow? Tak. Apa? We. Nabi kata, utuhum. We lah ke dia. Jangan upah. Kalau upah, sudahlah. Sudahlah. Kalau mau upah dia, patah ruju. Tok Guru tu sabuk perut. Ya Tok Guru Qura'i ni, kalau kita upah dia, dia sabuk perut. Baik tak boleh upah. Ha, baik upah. Gino boleh sabuk perut. Gino. Tak ambil. Dapur tak berasak. Anak tak boleh makan gula. Nak ambil sangat-sangat, takut habis pahala. Mikir besar tu kau. Ish. Nih. Babak air mari malam ni eh. Kalau ingat nak ke duit sangat, takut habis pahala. Tak ambil duit, tak boleh pun pijak kereta. Jadi gitu ya. Kau tu ya bosan benar tu. Saya buat perut selalu. Sebab orang majlis Quran juga. Tak ambil. Anak tak pakai gula lah. Dapur tak berasak lah. 10,000 sebulan ni. Nak ambil sangat-sangat, habis pahala lah. Imam mikir besar. Sebab tu, builah Nabi kata, builah. Kena hormatlah fok kita ni kepada guru Quran. Guru agama, guru Quran kena pakai hormat. Pasal? Dengan sebab dia, anak kita boleh baca Quran. Anak kita boleh semaya, tak ada apalah. Jamai dulu. Lo ni ada kiraati, ada tadika. Jamai belum tak ada karabuk itu. Jamai 40 tahun lepas dah. Ada te imi sore. Kiraati tak ada. Tadika tak ada tukar tu. Payan luak gena, we budak-budak mengapa Quran dan boleh puasa. Wak kena. Dia ada anak tina 4 orang tak imej tu. Tak imej tu ada anak tina 4 orang. Paya tulis dapat rumah dia pain. Tulis pain naik dapat rumah. Siapa ingat Quran sejuh. Amma yatasa alun. Anak aku nikah peri tak kena belanja. Oh, ya tengok cidik tak imej tu. Siapa ingat Quran sejuh. Anak aku nikah peri. Tak pakai belanja. Pakai ajar Quran tu ya. Allahnya pakai mengapa weh budak werung. Tahu tu yang ikut duduk. Boleh-boleh puasa tu duk ke benar pun mengapa, duk le hutan pun mengapa, duk le sedik sama Allah. Mengapa tak ada bergaduh-gaduh. Ingat sungguh ke budak. Ingat habis Quran budak-budak. Bo ingat Quran ke. Ya berderai mai mota imej. Duduk baik. Mari nak mengapa? Lewi tak email dengar. Lepas tu nak ke anak tak email. Apa? Mari sore. Mana weh? Tak email tanya. Mari nak mengapa kera'e? Dah babo kata ingat kera'e lewi anak babo tak ada belanja. Ah, tak mari buku belanja ni pun. Agak ha, boleh. Ingat ke kera'e? Ingat sejuk dah. Mu nama apa? Mu nama Annah. Tak apa. Pangapa surah mana baba? Surah Qul a'udzu birabbin nah. Dah mu Annah mu. Apa tu? Oh, baca molek. We kena tajwid molek. Suara sedap molek. Insya-Allah. Ah, budak tu pun baca. Loh, Quran ni dia kena lagu molek sedap sungguh. Soro sedap. Baca kena. Loh. Tak
tak puas dengar. Sepo orang janok. Jalan molek, lima dia molek. Lu tengok tak puas. Tengok. Suk matam mana. Is. Sedap. Soro sedap. Baca kena. Sedap Quran. Hak tak sedap benar ke? Soro tak sedap. Baca tak kena. Tuai huduh, jalan tak molek. Habis. Sebelah mata tak boleh tengok sungguh. Tak sedap. Sedap-sedap. Sampai tu hari ni budak-budak baca sedap. Mak pak teriak belah-belah dah. Mak pak teriak, mak pak dengar cucu belah baca Quran. Hello lagi cucu berbetelo. Segala mak pak segar. Belah-belah lagi kita mati esok eh. Kita mati esok dia nak baca wei kita, anak kita. Nah, dia pandai baca Quran, dia baca wei kita. Lebih-lebih lagi anak kita jadi anak soleh. Anak ni adalah banyak mana pun tak ada anak. Hak anaknya soleh. Anak soleh. Anak ni. Karena sebut dalam Quran dalam hadis waladun salih. Anak soleh. Hak tu nak anak. Semayalah berapa rakaat pun. Hak yang anaknya kosong. Allazina hum fi salatihim khashi'un ulaika humul warisun al firdaus. Orang semaya kosok so ya boleh makan pesako serga firdaus. Semaya nak kosok. Semaya anak nak ke soleh, taubat nak ke nasuhah, haji nak ke mabruk. Haji nak ke mabruk, poso nak ke mubarak. Poso lah berapa tahun pun. Tak boleh mubarak bukan dia. Gila haji berapa kali pun. Tak boleh mabruk bukan dia. Tobak lah berapa malam pun. Tak ada nasuha bukan dia. Tubu ilallah taubatan nasuha. Hak tu yang sebut. Bini adalah berapa pun. Tak karamah muafakoh bukan dia. Kalau bini kita kena cari hak muwafaqah min alamati karamatil mu'minin zaujatun muwafaqatun. Bini kena cari hak muwafaqah, hak sehati dengan tok lelaki, hak kasih lama dengan tok lelaki. Noh tu kol huo ko kasih, ko tuo ko kasih, lama-lama pun kasih. Banyak ke kita dah lama, sudah ambo dengar dah baru ni. Bini duk ngasuh cucu. Cucu teriak nak makan melu. Dia bangun buat melu. Anak teriak cucu tak ada sipek. Tapi tengah jalan selerok gelah pinggir selerok tabak. Hunga kita noh. Suak melu ke cucu. Pat, nak jatuh bangun tok laki tu. Bangun nak ambil semaya di dari bilik. Jalan gaduh. Pereng sepak gelah. Pak bini kata, Allah sepak gelah. Laki kata, aku tak nampak. Pak bini kata gana, tak nampak gana sepak kena. Sudahlah. Tak nampak gana sepak kena. Jadi gini, orang dia lama jadi gitu. Kalau kita gamak ke sekolah tak nampak nak geno. Kalau kata gitu molek ni tak nampak geno saya pak keno. Tak ada gamak ni cari bahanah boleh dia lama orang. Tu orang panggil bini tak muafaqah. Tak muafaqah. Bini Nabi sungguh. Dengan Nabi muafaqah lah molek. Sama ada Siti Khadijah ke, sama ada Siti Aisyah ke, muafaqah lah. Baik. Semaya nak kepada kosong. Gak nui boleh kosong we. Alu. Satu kena mengaji rukun semaya. Yang kedua kena mengaji sarak semaya. Yang ketiga kena mengaji sunat semaya. Yang keempat kena mengaji adat semaya.
Yang kelima kena mengaji mahiyah sembahyang. Yang keane kena mengaji wazifah sembahyang. Yang ketujuh kena mengaji hakikat sembahyang. Baru boleh sembahyang qasar. Bukan mudah. Tujuh perkara kena mengaji. Kena pergi dengar kat masjid balasah orang nak mengajar kita. Tujuannya nak nak hipung ujuk kat tujuh tu, nak bertemu dengan sembahyang qasar. Haji. Haji, gilah berapa kali pun. Kalau talih tiga perkara, talih ubah tiga perkara, tak panggil mabrur. Kalau kita pergi Mekah, kelik pada Mekah, kita boleh ubah tiga perkara. Tarku makana alaihi minal ma'asi ayatabadala ikhwanan batalin ikhwanan salihin wabi majalis lahwi majalis zikri. Kelik Mekah, tukar bih perangai, tukar san, tukar tempat cetak, mabruklah. Kalau taubat, kena dengan Tuhan, kena ada tiga. Dengan manusia, kena ada empat. Wucukuk kakah. Iza kammalati taubatu bisurutin lazi bayannahu taqabbalallahu bikaramihi wa ansa huzurahu wa biqa'il ardi khatayahu. Kalau taubat cukup syarat, Tuhan timuh lalu. Pani Ramadhan ni. Berapa kali nak boleh mubarak? Mau tengok dia tepek ke batas. Ramadhan al-mubarak. Kalau boleh Ramadhan, nak ke mana mubarak? Tak berapa kali kena buat dan boleh puasa. Baru dapat Ramadhan mubarak. Ulama kata, mu kena buat 10 perkara. Dalam bulan Ramadan, mu kena buat 10 perkara. Baru mu boleh Ramadan al-mubarak. Al-mubarak. Tak apalah. Ingat seorang tu, hak nama Anah tu. Mari hak lain pula. Cokoh naik. Lagi ke mana, weh? Main nak mengapa korang, eh? Bapa kata dia ingat Quran, Nabi anak tak ada belanja. Boleh. Ingat, ingat habis. Sejuk. Amma yata sa'alun. Tak apalah. Bapa nama apa, weh? Nama Asri. Tak apalah. Baca surah Wal Asri. Pandok je, Wal Asri innal insana fi khusr. Pandok je. Molek. Hak dulu saat ni, dengan hak ni, sama sedak suara. Sama kena baca. Ya Quran ni baca tak ada wajib. Tapi tajwid tu wajib. Tajwiduhu fardun kama solah. Tajwid baca fardu sepasmanya. Kena baca we kena tajwid. We kena aturan. Patut habis dua orang dah. Mari pula seorang lagi besar ya orang. Mari. Lisih dengan dua orang itu saat ini turun tangga. Bagaimana, weh? Untuk imeh? Apa Quran? Untuk imeh tak amuh berkemu ni nampak. Cuma yang mu nampak. Pakas luar cari yang mu. Meramuk panjang, tak amuh ni. Tak ada cara. Untuk imeh tak wajah tu. Ingat Quran sudah. Tak apalah, gitu kok. Mu nama apa? Dia tanya. Mu nama apa? Nama Yasin, tak sogi lah. Kalau nama Yasin, bakal sogi. Tak emir so, ngapa tu? Nampu. Aku wal asri, mu anah, berbila anah. Mu nama Yasin, ingat ke Yasin mu. Ada diingat Yasin mu, sogi klik. Tak rasa. Tak apalah, dia mari gini, kita pergi betul, terang. Naik siapa kak? Weh, nak ngapa kru'e gitu? Nak tanya nama dah. Hawa nama apa? Leh naga dapo Yasin. Tapi dia budak panggil kulhu jok budak lagi. Jadi apa kulhu? Boleh ke dia juga? Tidik juga dia. Baik. Pisahlah aku mana-mana pui. Asal anak kita boleh baca Quran. Kasih ke Quran. Cita ke Quran.
duduk dengan Quran. Zaman dulu orang ngapal Quran siapa? Moh kita ni, Tok Guduku Muhammad Tohi mula-mula kali. Dia kata gino, dia ayat kata gino. Orang nak ngapal Quran ni boleh. Tapi syaratnya kena berasa ingat dalam masa 2 tahun. Boleh apa? Aku ingat ni dalam masa 2 tahun ni, Quran ni, sejuh ni, itu 30 juz ni. Ingat, ingat. Boleh, boleh. Kalau bahasa tak ingat, saya mengapa? Allah. Ro'e ni weh. Hak benaknya benak sungguh. Ayat wih ke demo. Alhamdulillah dah anak cucu kita ni. Hak benak-benak sungguh. Baca, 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 baca. Ula'ika Allah. Kita ajar. Ulaika ala hudam mir rabbihin. Ah, baca. Ulaika. Apa dia tu? Lomong. Habis itu, ulama baru ni potong dah mengeja. Potong, tak bakar dah. Itu mengeja. Alih dak tah anu dak tah nakah mi dak petung. Lama dak ingat hak tu pun. Hah. Ngapa? Itu hejo, hejo. Alih dak tah anu dak tanah kami dak pekong. Pukul tengok dua tu. Pukul tengok menjo sokmo. Ha pukul. Walaya lain pukul. Jadi la ilaha illallah Tuhanlah punya tahu. Hak benok tu benok sungguh. Orang ni hak benok-benok sungguh. Benok sungguh. Kita tak apalah anak cucu kita ni cegah jak budak lagi dah. Bila bagi mak pak kena ajar lendo ke dah kau ni. Mak pak dah ulik lendo tak ajar dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ajar lendo. Bukan lendo eh. Perut besar tu dah baca Quran dah mak. Perut besar tu dah baca Quran dah. Wei anak dengar. Wei anak dengar. Sampai orang ada perut besar kena tikah ki. Dia dengar Quran je, we anak dengar. Baca semua, we anak dengar. Mudah-mudahan anak dengar dah dalam perut tu. Dengar dah dalam perut. Ngaca lah. Ni, tak ada dia ajar Quran dah. Amo dengar baru ni. Kalau kita nak mengajar dengan mutu kita lagi. Boh, ngajar senang. Ujian peruk masuk bawah orang. Benda punya dia mengulik cucu. La ilaha illallah. Mengoleklah hatu. Orang rasa mengulik Quran. Dia kata gini. No, no, ta, kapung, kapik. La ilaha illallah. Kata orang ni, eh, teruk sungguh. Orang rasa ajar nyok dindu kena ajar. Ajar Quran, ajar zikir, ajar gapo ni dak no no ta kapung kapi. Sedak soro. Kerob juta balik bukit doyak. Nasi sekepal nak bui ko adik. Mok lapar makan gatai. Ni perut besar pula nak boleh adik. Kau jawab apa pula tu? Orang tusuk kau tu. Gigi perut lari rata takut tengok ni orang. Acak weh. Tak ada habis mukara pula odok pula. Kering perut pula odok. Ni dia royak kat orang pula. Perut besar pula adik. Mana apa tak tahu lah. Tu hak jamin dulu weh tu. Last semai dah bola hak tu. Hak baru ni ngulik dengan Quran. Ngulik dengan Quran. Hak baru ni. Hak baru ni mitaklah. Mitaklah lagu tu. Kerana wajah geti Quran jak budak lagi dah. Inna hazal Quran yahdi lillati hiya aqwam. Dah malah nak ajar anak sangat. Malah nak kata apa ke anak. Wajah mengaji Quran pun boleh. Kerana Quran itulah tunjuk dia ke jalan yang betul. Kebanyakan budak bila ada Quran dia tak jadi huduf. Dia tak berjalan kot karut. Jalan kot betul. Sampai tu mak pak kena tekan.
Tak boleh harap ke budak jangih. Jangih. Budak tak pandai. Anak cucu kita ni, hak kita kena padu benar. Kita kena kecek molek. Asuh molek. Masa dia umur 12. Siapa? Siapa umur 18. Tekah tu lah hak sungguh-sungguh. Tekah tu kena rapat sungguh. 12 siapa 18. Tekah tu. Mungkin Amerika berani masuk Mahawiyalah Texas Amerika. Ngaji bab budak. Dia kata ambil umur 12. Siapa umur 18. Tekah ning kena rapat cik dengan anak. Kau tu lah budak tina jatuh pun tak jadi, tak jadi. Tak hera ke mok. Kalau dia baik benam, sang. Mok tak hera. Tunggu tak hera. Sang, takut sang kata. Takut sang tajuk. Mok tak, mok tak hera. Tapi tu kena perapak benar. Pas budak kau di tu ni tak cidik lagi. Tak cidik sikit habuk. Boleh dulu kemarin, mau pergi Sungai Padi. Sungai Padi. Gi bagi duit anak yatim. Sore 800 boleh. Ada mukutik ambil. Segini setiap lapis saya kutik. Campur boleh 700 ribu. Bagi 800 kok sore budak. Kok gi habis. Biar bagi tu. Hak tak yatim pun gi juga. Gi ngak ayah dia duk tengok, payah tanya ayah dia. Ayah. Geno sai mak orang wi duit. Boleh sapu sai mak dengan ngaji kali dengan mak tu bilik kali kena sai mak orang we duit kena mak orang tak we duit ayah bahaya dia kata sai mak ayah dia tak ada ayah dia mati mak ayah ada be orang tak we bahaya kata kena ayah mati ha so ayah dia mati apa boleh kira ke budak satu nak halak ke dia budak gitu habis anak kita tak ada halak dia tak reti sungguh. Ya tanya dia kata ayah mati ha. So ayah dia mati. Hei mati apa? Ayah dia takut. Panama kalau ikut mula nak ngaji-ngaji Quran, nak gigi tak mungkin sudah. Padah kita. Tak reti. Boleh mahare kemarannya, boleh mahare kemarannya. 10 mahare ke? Kau itu nyuak makan. Tahu dah kata orang puasa 10 mahare. Bukan orang saja, benate lagi puasa di Mekah boleh mahare. Kaya buat dua kemah lah. Kemah ni orang puasa, kemah ni orang tak puasa. Tak berapa pun nel lebih-lebih ke. Ayah dia pergi dengan anak lah. Gaya. Ayah dia nak masuk ke otu, nak masuk ke hak puasa dah. Ayah tak, cik, mana ni? Cik ada puasa tu orang puasa tu dek. Cik ada puasa sana, cik masuk kau ni. Lah, budak ni. Kata dapat urai, cik ada puasa, urai boleh. Cidik kepada tu, cidik tu. Tak cidik. Sampai tu kalau mak pak tak padu, tak kena urai. Tak kena urai, tak kena urai. Kena padu ke anak. Kena kata ke anak. Mak hingga sikit, pak tak lalu. Urai. Pak tak kata, tak kata. Nung kapas-kapas, sampangi dah. So, jam 4,000, 30 uti dah. Kira-kira kacik dia, nung, loh, sama, kamu pandai cuma tambah je. Dia bukan dia mengepek dapat orang, dia rumah tak mengepek. Tak boleh, anak. Kena mengepek, kena kata. Mok nombor satu, mok. Mok nombor satu, kena kata ke anak. Pasal anak saya ke mok nombor satu. Saya ambo buta. Saya ambo, jok budak saya dengan dia. Pak kita kelola kata, hei, mung, kalau mu celek mata, mu ni buta lama dah, umur 50 dah mu pun. Kalau mu celek mata boleh, mu nak tengok apa nombor satu, mak? Tanya dia, ya tak, aku ni, kalau aku boleh celek mata, ya tak, aku nak tengok soh je, tak mau tengok kau banyak kawan, nak tengok soh je. Kata apa, mak? Muka mak aku, ya tak. Loh, anak. Kalau aku celak mata, aku dah tengok sekarang je. Nak tengok muka mak aku. Kita air mata ceruk tu baik. Tu baik apa? Hak buta nak tengok mak. Hak celak. Sebulan kali tak pergi ke mak. Lalu lepas perang. Tak asa. Hak celak tu hak celak. Hak buta nak pergi nak tengok mak.
Tak boleh, tak boleh. Mok nombor satu, mok nombor satu. Eh, wak baiklah kemik kita. InsyaAllah, anak kita, wak baik kita pula. Birru abah akum tabarrukum abna'ukum. Kita ada mok lagi, kita ada ayah lagi. Wak baiklah ngemik kita. Wak baiklah dengan ayah kita. InsyaAllah, anak kita, wak baik dengan kita. Kalau kita wak tak padu ke mok kita, mik kita, ayah kita. Mik kita mati, anak kita tak padu pula kita. Tu keadaan dia, sipi tu hai. Tak silap apa kemahan dia. Padu, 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 padu. Baik. Bermula menasabah dengan masa pun cukup pukul 10 dah. Sejar cukup dah, cukup dah. Amo nak cepat sikit ya. Kata 10 karo amo sebut saat ni eh. Apa gati? Dalam bulan Ramadan ni, dalam bulan Ramadan al-Mubarak ni, tak apalah puasa, niat tu junjung perintah Allah. Malam pakak sembahyang tarawih. Lepas tu pakak baca Quran, lepas tu pakak makan sahau, lepas tu pakak segera buka puasa, lepas tu pakak qiyamul lail apa? Orang panggil apa? Jaga Lailatul Qadar. Akhir-akhir sekali dalam bulan puasa ni kepada orang yang ada duit lah. Tolong buat umrah. Tolong buat umrah. Nabi kata siapa buat umrah dalam bulan puasa, pahala supaya dia buat haji sekali dengan aku hari itu. Ingat tak? Haji Nabi mari duduk di Madinah berjalan kaki ke Mekah. Sebanyak 90 ribu orang dia berjalan kaki mari. Maka kalau kita buat umrah bulan ni, boleh haji bulan Ramadan ni, pahala supaya dengan orang buat haji sekali dengan Nabi. InsyaAllah lah. Maka setakat ni dululah. Kerana babo kita Fadli ni mari jauh. Sung-sung kena dia dulu. Tapi ambo dia mari mau demo gini, ikut demo. Dia kata ambo dulu, ambo dulu. Moga mari mau demo. Nah. Ambo terima kasih. Gak ambo ni dulu itu ceramah sungguh ambo pun. Masa 10 tahun dulu ceramah berakhir sungguh. Hari ni dak dah hamba. Dia mau dak pergi hari tu lagi. Ni hamba jadi 2 semai dah jadi praktam majlis 2 semai dah. Hamba tak ada padu mana dah ke ceramah. Tapi dia mau minta tolong mari. Tak tolong mari. Karena menghargai permintaan demo. Hamba dak lah ni jadi orang berihan ongkon sasana. Bukan tok guru. Jadi borehan ongkon. Wak pelaturi ongkoh agama. Jadi rata 2 semai dah. Duk di majlis 24 tahun dah. 4 semai dah. Ceramah tu kurang benar. Kalau bajak kau tupu benar dah mau ni tupu. Tak bajak tupu, lepas tu tak ada baju. Gitulah. Taki gitulah. taki gitulah. Maaf lah. Kalau ada salah silap sikit sebanyak eh. Tak apalah demo duduk sini tak rugi. Dengar ceramah ni tak rugi. Malam ni tak boleh apa pun tak apa. Hak tentu bolehnya kita dulu-dulu dah jatuh tempat lain. Ingat tak? Tempat kemene tu, kemene ni, wah kocok tu, wah kocok ni jam hari tu. Pas tak ambuh lah tapak tu. Malu ke Tuhan nak buat klik Tuhan tu. Kau kena tobat lah tak ambuh dah. Bila nak tobat kena tukar semula. Tukar mari cetak tempat ceramah. Tempat ceramah, tempat ibadat, tempat iktikaf, tempat apa. Tukar, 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 tukar pun habis. Jaka pandai dengan kita duk cetak tempat maksiat. Barulah kita tobat. Cukup syarat dia, tobat tu yang timur lalu. Kalau tobat saja tak tukar tak apa tak boleh. Tapi tak timur. Sampai tu minta wiraji benarlah kita dengar orang ceramah ni. Bukan sini saja dak lah. Dengar tempat-tempat lain pun pakai pergi. Maksud nak tukar tapak. Bersama banyak dengan tapak maksiat gitu. Lepas tu kita nak tobat. Gitulah. Bo, terima kasih banyak pada Tik Imi. Kawan-kawan sending je. Lepas tu. Terima kasih kepada Baba Fadli. Acan Fadli. Yang sudi mari ke tabar kita ni
sudi mari berjumpa dengan beri ilmu pengetahuan kepada ibu bapa kita. Ambo sini ni ikut buat. Dia tarik tali kemarin, ambo mari dah. Tak si tak tinggal lah ambo ni. Maka tepat te ambo. Semua-semua boleh kata nak tahu ambo mari. Mesejik suku, di padan suku. Mari semua, mari semua, mari semua. Di Cemerung tu suku. Di Tesebar tu suku mari. Mari semua. Oleh itu, kalau ambo terkasar bahasa, silap bahasa sikit, minta maaf lah banyak-banyak. InsyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.